Assalamualaikum. So hari ni I nak buat this makeup tutorial. I menggunakan semua Drugstore produk. I hope korang enjoy this video and jangan lupa untuk like. Insta Fix Go, dia walaupun dia not only dia nak set you punya makeup, dia bagi hydration juga yang ni, and dia buat muka I tak kering. So Silky Girl yang ni, it's Gen Matte Cushion Foundation SPF 25. Okay, so this one is lightweight, luminous matte, moisture up to 24 hours, medium to high coverage, twist to dispense foundation. So kita kena twist. Okay, tunggu dulu. Oh, there you go. Dah keluar. Okay. Ini ada SPF 25. I pakai yang colour code yang ni. Dia macam nak menyenangkan kerja you instead of you kena ambil sponge applicator tu. So this type yang memang untuk you pakai untuk diri sendiri lah, you tak boleh share dengan orang. I at least nak cepat tu, I suka pakai something yang gelap sikit dengan kulit colour I ataupun betul sama. Sebab kalau cerah dia tak cover I punya parut. I nak share lagi sekali, I suka concealer Maybelline yang ni. So I nak pakai colour 25 medium. Nombor 20 sable. Pakai this loose powder from Kate. I suka loose powder Kate ni, kan suggest Drugstore, and you boleh try this loose powder. Okay, so this is Cathy Doll. Yang ni Cleopatra Secret. Okay, dia adalah contouring sekarang, nampak macam ni. Viral gel covered massage eyebrow pencil. Eyebrow liner. Alamak, tengok ni guys, dia sendiri keluar daripada dia punya tempat tinggal. So sebenarnya dia panjang ni je ke? Dia pendek ni je dalam dia, ya. So what you pay is you get this much. You will never get a cheaper pencil brow. Dia macam ni, tapi I suka pakai terbalikkan macam ni bila I nak pakai. So dia yang tajam tu ke bawah. Okay. I just blend pencil tadi. I ambil concealer, flat brush macam ni. I pakai concealer cream daripada Can Make. Yang ni kod dia ada 01. Ni daripada MAC. Sorry, bukan Drugstore. Yang paling blonde, dia yang in the middle tu. Kalau you dah ada this mascara warna brown from Maybelline, you pakai ni je. Okay. Okay, kening kita on point tak? Kalau I sekarang tak nampak sangat ni sebab lighting kat depan I. So macam you je yang boleh nampak sekarang. Adakah sama ataupun tidak? Nanti I tengah edit, nanti I akan nampak lah warna sama ke tak. So good luck lah to you Nakir Rahim yang sedang edit sekarang. For my eyeshadow, I nak pakai this Born Awesome palette from Essence. So dekat dalam this palette dia ada macam this coral colour, dia ada highlight, ada macam turquoise macam tu. Macam dia banyak shimmer. 1, 2, 3. Okay, 3 sahaja, yang lain semua shimmer. So I nak pakai yang matte dulu, yang this one, yang kecil cinonet ni. This colour yang ni, this side. Lah kalau dia okay, I nak mix sikit dengan warna orange, so I'm gonna take this one.
atas sikit. Okay. Mata air sikit. GS01 Very Black from Into It. Masa I try tester tu dia sangat-sangat hitam. Lepas tu dia macam glide on really nicely lah. From ZA. 24 hours anytime beauty support. Long lasting waterproof smudge proof. Yang shimmer ni dia size dia besar kat situ. So I just letak dekat depan sikit. Yang ni made to stay highlighter pen. Okay, dia macam pencil Catrice. Shimmer. Dia macam tu. I letak kat mata sikit. I nak ambil this colour. Yang ni from Rimmel. Yang ni golden bronze. Okay, I akan suggest you ambil nombor 2. Yang ni slightly gelap. Dia macam parang sikit babe. Next product I nak pakai is from Rimmel. Okay, this is Wild Card. Dia kuat colour dia, tapi tak apa, kadang-kadang I suka colour yang pekat so that dia nampak apa punya gambar. So yeah, I pakai dekat hidung sikit sebab sekarang trend. Tapi macam I nampak banyak Melayu pakai dekat hidung, tapi I nampak Mak Salih pakai dekat this area, which is actually a lot nicer. Nampak macam sekarang blusher dekat I punya bahagian side. Kenapa? So I ambil this palette balik, Essence. Dia shimmer kan, so kita try pakai dia as highlight. Ada mascara Maybelline, I suka yang ni. Ni pun I suka, yang ni pun I suka juga. Semua orang tahu kot Maybelline. Ini one of my favorite nude lipstick. I memang, kalau I nak pakai nude, Drugstore, I akan suggest you beli Maybelline number matte 7 ni. Another one current favorite right now is this one, Darling Nude juga, also from Maybelline. Yang ni number 655. Okay, ni pun favorite. Dia punya cover dia warna coklat macam ni. Pakai satin Rimmel. Saya suka colour, I nak mix sebab I suka colour ni. Kan tadi nude sangat kan, I nak bagi dia colour sikit. This one is from Rimmel. These two nude colour I punya favourite. Thank you so much for watching, and please like this video and subscribe to my channel.